Seki Sulsan Hande bunuh kami, Esteban Solari. ULSAN Hande membalas dendam kekalahan musim lalu dalam Liga Juara-Juara AFC kepada Johor Darul Takzim selepas mencatat kemenangan 3-1 ke atas kelab Malaysia itu pada perlawanan ketiga kumpulan 1 di Stadium Ulsan Munsu di Korea Selatan. Esteban Solari meletakkan barisan terbaik untuk cuba mengejutkan juara Liga Korea Selatan itu, tetapi Harimau Selatan itu lambat menemui rentak mereka dalam cuaca sejuk dan sudah ketinggalan 3 gol selepas hanya 18 minit. Susulan kekalahan itu, JDT jatuh ke tempat ketiga dengan 3 mata manakala Ulsan naik ke tangga kedua dengan 6 mata selepas 3 perlawanan. Ia merupakan kekalahan kedua buat JDT dalam ACL musim ini. Jurulatih Harimau Selatan, Esteban Solari berkata, mereka telah dihukum oleh strategi set piece Ulsan Hande. Fokus kami terjejas selepas 2 gol dijaringkan tanpa penjaga gol kami menyentuh bola. Apapun, terdapat banyak perkara positif yang boleh diambil daripada perlawanan itu. Musim lalu, JDT menang 2-1 dan seri 0-0 menentang Ulsan ketika kedua-dua perlawanan ACL berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim. Kedua-dua pasukan akan bertemu semula untuk perlawanan keempat kumpulan 1 di Stadium Sultan Ibrahim pada 7 November. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.